Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu alal sayyidina ibramiy wa mursalin wa ala alihi wasahbi ajmain. Selamat berjumpa lagi sahabat-sahabat dan teman-teman yang ingin mendalami tentang hukum asas ilmu tajwid. Untuk itu kita menyambung siri kita yang lalu iaitu dengan siri yang baru berkaitan dengan iaitu apa dia hukum mat lazim harfi musbah mukhafaf dan mat lazim harfi muhakkaf. Eh, mat lazim harfi mukhafaf. Satu ada musbah, satu tak ada. Dan kita lihat apa yang perlu kita ketahui daripada hukum-hukum tersebut. Baik, ini adalah uh, sebahagian daripada hukum mat yang kelima iaitu lima ni terdapat dua eh dua ah, tiga ya tiga hukum yang pertama kita telah jelaskan huruf mad iaitu mad lazim harfi musbak musaqal di mana dia boleh diidgamkan dan boleh diifakkan iaitu huruf yang um, huruf mad itu bertemu dengan huruf yang sukun asli sukun, asli itu boleh diifakkan atau diidgamkan pada huruf berikutnya kali ini kita bertemu dengan huruf yang berikutnya iaitu mad lazim harfi musbak mukhafaf apa kenyataannya Huruf mat bertemu dengan huruf sukun asli dalam huruf tunggal pembukaan di permulaan surah. Sukun asli itu, sukun tersebut maknanya sukun asli tadi tidak diidamkan dan juga tidak diefakkan kepada huruf selepasnya. Terutama bagi selepasnya huruf-huruf yang berangkai. Nampaknya tidak boleh diidamkan. Baik kita berhati. Maka wujudlah tadi mat lazim harfi musbah muhafaf, Faham eh? Huruf mat, alif, waw dan ya. Yang sebelumnya terdapat huruf berbaris alif. Sebelum alif, sebelum alif. Sebelum waw terdapat huruf berbaris waw. Sebelum ya terdapat huruf berbaris ya. Jadi alif, waw, ya itu huruf mat. Dia bertemu dengan huruf sukun asli. Dalam huruf tunggal di permulaan surah. Jadi sukun asli tersebut tidak diidghamkan dan tidak diifakkan ini yang mustahak. yang mana saya bintangkan itu, itu mushaq mat bertemu suku nasri dalam apa dalam huruf tunggal dalam apa Pemulaan surah kemudian suku nasri itu pula tidak diidghamkan diifakkan eh kepada surah baik okey maka itulah dia hukum yang berlaku kita akan lihat contohnya dulu baik saya buka <tuh> muka kedua perhatikan contoh mad lazim harfi iaitu harfi musba muhaffaf ya eh? musba muhaffaf Perhatikan contoh yang pertama mad lazim harfi musba muhaffaf hendaklah dibaca dengan enam harakat eh? okay contoh yang pertama ialah pada lam alif iaitu pada mim tu bukan pada lam alif mim pada mim Perhatikan. Selepas huruf mim terdapat huruf ya. Mim berbaris ya. Dapat ya yang suku nasli. Maka bertemu dengan huruf mim dibaca dengan enam harakat tetapi tidak boleh diidramkan kepada huruf selepasnya. maksudnya alif lam mim surah al-baqarah apa huruf zal tak boleh diidramkan pada huruf zal. Okey, itu surah al-baqarah. Jadi mat tadi bertemu dengan sukuan asli mat, huruf mat ni, bertemu dengan sukuan asli huruf mim, tak boleh diidiram, tak boleh edif eh, eh, pak juga. Eh? Okey, itu salah satu dalam alif lam mim tu. ada kalau lam alif mim bertemu dengan mim, boleh diidiramkan, itu hukumnya lain. Eh? Mana dalam ni ada dua hukum lah. Eh? Tiga sebenarnya. Satu, yang boleh diidiramkan tadi, mat lazim apa dia? Mat lazim, harfi musbak, musakal, Kemudian baca dengan idgham mislain saghir mim bertemu mim kemudian mim bertemu iaitu ro bertemu dengan tapi tak boleh diifatkan okay. mad um, lazim harfi musba mukhaffaf okey okey baik contoh yang kedua ta sin mim Perhatikan sini pertama mim tadi eh iaitu tidak boleh diidghamkan sama macam ni jadi tak ada penjelasan ni kan? Eh, yang bukan sini lah hukumnya. Hukum yang saya ada, saya tanda warna biru sini, sini warna merah. Yang saya tunjuk anak panah. Huruf mat bertemu dengan huruf yang sukun asli. Baca enam harakan. Itu namanya mat, apa dia? Mat lazim harfi musbah mukhafaf. Dan satu lagi alif, lam, ra. Cuba perhatikan. Alif, lam, mim ni, dalam kalimah ini pun tak boleh di diidramkan kepada huruf ra. Mim yang sukun tadi. Jadi sini dibaca enam enam harakat. Ini namanya mad lazim arfi musbah mukhafaf. Mad bertemu dengan sukun asli, huruf mad alif itu bertemu dengan hukum salim mim tak diidgamkan kepada huruf ra. Memang tak boleh sebab itu sepangkah itu. itu. Tak boleh diidgam, tak ada sebab nak diidgamkan kepada huruf ra itu. Eh, kalau nun ada sebab nun sakinah bertemu dengan huruf mim yang bertasydid sebab mim bertemu dengan mim ha ah, lainlah hukumnya. Eh, yang di sini hujung ni tak ada tak boleh masukkan pada huruf yang berikutnya. Selesai kita tentang hukum yang pertama dengan contoh dan bagaimana keadaannya tadi iaitu dan taklah dibaca nama harakat yang ada gelombang tu. Eh? Itu semua dapat dalam permulaan surah. Ingat tu yang pertama sekali kita belajar mula-mula ada berapa 14 huruf yang digunakan untuk permulaan surah tu huruf-huruf tunggal. Baik, yang ketiga, hukum yang ketiga dalam hukum uh, asasnya, permulaannya hukum yang kelima, bahagian yang ketiga, iaitu apabila huruf tunggal yang dieja dengan dua harakan. Dalam kalimah, misalnya dalam permulaan surah tadi. Eh? Jadi, huruf kedua adalah huruf mat dan tidak diidgamkan dengan huruf serangkai sahaja. Iaitu perhatikan di sini. Huruf ta dan ha tidak boleh diidgamkan kepada huruf ha. Nampak? Eh, tak boleh dengan huruf ha. Huruf ha alif pun tidak boleh diidiamkan kepada huruf mim. Eh, dia dua huruf sahaja. Ha alif, ta alif, ha alif. Eh, mana tak boleh diidamkan Eh, kalau sini musbah dia panggil sebab dia tiga serangkai. Yang sini dua serangkai maka dinamakan dia apa dia? Mat lazim harfi muhafaf Sebelum ni kita belajar belajar tentang surah dalam surah Yunus ayat 51 5, dan 91. Dia ya, mat lazim apa? Mat lazim kalimi mukhafaf. Eh, aa, maknanya yang ini lain. Yang ini tak boleh. Yang mak lazim kalimi muhafaf, muhafaf tu dalam kalimah ni. Ha, ini boleh berlaku macam ni. Iaitu apabila dia bertemu ada tanda sukun asli. Eh, padanya. Baik. Baik. Ini kita belajar tentang wujudnya mak lazim harfi muhafaf yang tak ada musyabak tu. Mut, tak ada musyabak kerana dia dua huruf saja Dia eja dua huruf pada huruf-huruf tersebut. Dan dia sepas alif ni huruf mat ni tak boleh digamkan kepada mim eh dapat saya tunjuk alif ni pun tak boleh diidgham pada ha jadi itulah dia eh yang dibaca dalam contoh pertama dalam surah toha toha dengan ha dalam yang kedua ha dengan mim ha alif mim ya mim dalam surah Fusilat, dibaca sejumlah sebenarnya 8 harakat di sini juga 4 harakat sahaja kenapa dia tak boleh diidghamkan kalau idgham kena tambah 2 eh sebelum ni kita dah tahu huruf yang boleh diidgham di ifa Okey, selesai lah makna hukum yang kita uh, perlu ketahui. Saya ulang, huruf tunggal yang dieja dengan dua huruf saja. Eh, sebelum ni kita ada lima huruf saja yang dibaca dengan dua harakat saja. Eh, sebab ini dibaca dua harakat. Okey, itulah dia mat lazim harfi mukhafaf. Jadi sahabat semua dah lengkap hukum tentang huruf-huruf ataupun hukum-hukum harfi. Eh di dalam huruf-huruf tunggal di permulaan surah. Terdapat 14 huruf dan kemudian dia terdapat 29 surah yang menggunakan huruf-huruf tunggal. Dalam surah Yunus juga alif lam ra dia baca eh. Okey. Jadi itu saja yang dapat saya jelaskan pada sahabat-sahabat semua. Mudah-mudahan sahabat-sahabat semua dah dapat memahami apa maksud Mat lazim harfi itu ni. Aa, sama ada musbah musaqal atau musbah mukhafaf ataupun tidak ada musbah mat lazim harfi musaqal ada tiga saja hukum situ kena perlu faham betul-betul dia faham dia senang saja pertama huruf serangkai tiga serangkai iaitu kalau eja huruf tu mim ya mim lam alif mim tiga serangkai lah tiga huruf mengeja satu huruf untuk eja satu huruf tu dia terdiri pada tiga huruf maka di sana dipanggil musbah eh? Yang dua huruf tu tak ada musibah. Ha, dia terus saja pada uh, manusia yang akhir ni. Mat lazim harfi muhafaf. Gitu. Okey. Okey itu saja. Saya sudah ingin dengan wabillahi taufiq wa'adayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi.